Selamat datang semua. Hari ini kita nak tengok satu topik yang hmm, agak menarik perhatian saya lah. Kenapa petani kat Australia tu macam wira negara, tapi kat Malaysia ni petani kita macam macam kurang sikit dihargai dalam cerita kebangsaan kita. Sumber kita kali ini satu kajian pembandingan yang mendalam tau. Tengok pasal sosiologi pertanian, mitologi budaya antara dua negara ni. Jadi, apa kita nak buat hari ni? Kita nak cuba korek sikit, faham kenapa beza sangat penerimaan ni. Padahal, dua-dua negara ni bergantung pada pertanian kan? Tapi layanannya, hmm, jauh beza. Jom, kita tengok apa kajian ni kata. Kita mula dengan Australia dululah ya. Kajian ni sebut, petani kat sana tu, wah, ikon nasional. Orang Australia sebenar, katanya. Simbol ketabahan, berdikari, um, ada hubungan kuat dengan tanah. Selalu dikaitkan dengan konsep country-mindedness ni. Boleh cerita sikit pasal country-mindedness ni? Boleh-boleh. Country-mindedness ni secara asasnya satu macam sentimen atau fahaman lah yang angkat tinggi nilai-nilai gaya hidup luar bandar tu sebagai teras identiti Australia. Gambaran petani sebagai perintis ni memang dah lama dah sejak zaman pembinaan negara diorang lagi. Dah jadi macam mitos pengasas diorang. Yang menariknya kan, sekarang ni petani cuma kurang 3% je tenaga kerja kat sana. Tapi status budaya dia orang fuh tinggi lagi. Cuma uh, kena ingat jugalah sumber ni pun ada sebut pasal kritikan. Ada yang kata naratif ni kadang-kadang macam lupakan sikit sejarah rampasan tanah orang asli Australia masa dulu kita kena sebut di secara objektif. Okey, faham. Jadi ada dua sisi lah cerita ni dan media kat sana pun nampaknya selalu a uh, tonjolkan imej positif petani ni kan? Ya, yeah, memang kuat pengaruh media. Tapi kan di sebalik gambaran hebat tu, kajian ni tunjuk ada realiti lain. Macam ada satu kajian pasal kesihatan awam tahun 2016, dia sentuh isu kesihatan mental. Agak serius juga di kalangan petani kat kawasan pedalaman Australia tu. Betul. Jadi memang ada jurang antara imej ideal dengan cabaran sebenar. Ha, kan? Beza betul bila kita tengok Malaysia pula. Kat sini macam terbalik pula situasinya. Pertanian kita ni penting tau. Lebih kurang 11% pekerjaan datang dari sini. Penting gila untuk makanan kita. Tapi petani kita ni macam macam halimunan sikitlah dalam perbualan awam, dalam budaya popular kita jarang sangat kita dengar. Tepat sekali. Kajian ini kaitkan benda ni dengan fokus negara kita lepas merdeka dulu. Tumpuan utama kita masa tu kan pemodenan, perindustrian, nak jadi negara maju. Jadi pertanian ni nampak macam sektor asas je, macam batu loncatan nak pergi ke ekonomi yang lebih maju, bukan sebagai teras identiti kebangsaan kita. Maksudnya pembangunan kita lebih fokus ke bandar lah. Boleh kata macam lah. Naratif negara, imej kemajuan kita banyak terikat dengan bandar. Urban? Okey. <tuh> Tapi ini yang buat saya rasa pelik sikit. Ada satu paradoks kat sini. Ada satu lagi sumber kita sebut pasal Welfare State Based Agricultural Policies dia tunjuk kerajaan Malaysia ni sebenarnya ada banyak dasar sokongan untuk petani. Ada peraturan, ada dana, bantuan teknikal pun ada. Panik kata bantuan material tu memang wujud. Ya, betul tu. Dasar kita agak komprehensif sebenarnya. Tapi, persoalannya kenapa sokongan dasar yang kuat ni tak seiring dengan status sosial atau penghargaan budaya untuk petani? Tak macam kat Australia? Kenapa eh? Ha, ini soalan besar. Kajian perbandingan ni ada tunjuk beberapa faktor utamalah. Pertama, warisan kolonial kita lain. Australia tu dibina atas mitos orang Eropah datang, teroka tanah liar, bina identiti dari situ. Macam hero lah kononnya. Lebih kurang macam tu lah naratifnya. Kita pula, warisan kita sistem ladang ekstraktif zaman penjajah. Yang fokus keluarkan hasil untuk diekspor tu kan? Betul. Fokus pada komoditi je. Itu satu. Kedua, fokus pembinaan negara lepas merdeka. Australia pilih untuk Uh, meromantiskan kehidupan desa atau bush macam dalam filem-filem diorang tu. Ha, lebih kurang. Malaysia pula pilih naratif kemodenan bandar sebagai simbol kemajuan negara. Okey, uh, jadi dua haluan berbezalah lepas merdeka. Ada lagi ke? Ada. Model pembangunan ekonomi pun main peranan. Australia masih nampak pertanian sebagai sektor penting, kekuatan teras dia. Kak Malaysia, pertanian ni selalu dianggap macam fasa peralihan sektor yang peranannya akan makin kecil bila industri dan servis makin maju. Lagi satu faktor, mungkin skala lanskap dan geografi politik. Bayangkan beza ladang gandum ribu-ribu hektar kat pedalaman Australia. Dengan sawah padi kecil-kecil atau kebun getah pekebun kecil kat sini, jauh beza kan? Ya, semua ni menyumbang kepada fokus dan cerita yang berbeza antara dua negara. Jadi, kalau kita nak simpulkan dari apa yang kita bincang ni kan, status petani ni bukan benda semula jadilah. Ia dibentuk, ia dibina melalui cerita yang kita pilih nak sampaikan sebagai negara, melalui sejarah kita, dasar-dasar kita. Macam tu. Tepat sekali. Ia satu konstruk sosial dan budaya. Dan kedua-dua negara pun ada cabaran masing-masing. Australia dengan jurang antara mitos dengan realiti tu Malaysia pula walaupun dasar sokongan ada, tapi isu penghargaan budaya tu masih hmm, masih ada ruang penambahbaikan lah. Betul. Dan ini sebenarnya tinggalkan satu persoalan penting untuk kita semua, untuk anda yang mendengar ni fikirkan. Dalam dunia sekarang ni kita hadap isu keselamatan makanan, perubahan iklim yang makin teruk, kelestarian alam sekitar macam mana cara terbaik untuk kita betul-betul lihat dan hargai sumbangan petani? Tak kira lah kat Australia ke, Malaysia ke, atau mana-mana tempat lain dalam dunia ni. Cukup ke sekadar bagi dasar sokongan, bagi duit bantuan? Atau kita pun kena sama-sama ubah cara kita bercerita pasal diorang? Ubah naratif budaya kita? Mungkin kena lebih dari sekadar mitos yang dah lapuk atau sikap uh, acuh tak acuh yang mungkin dah tak relevan lagi sekarang? Satu persoalan untuk kita renungkan bersama.